Saya paso siya, saya. Okay. Oh, terus apa nih? Dari kot. Okay. Mulakan dengan umul kitab. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kok nih, tolong ambil kamu kutasi coba ibu kat sana dia. Okey. Kita muka soal apa itu sambung? 18. Muka soal 18 ayat 116. Dan okey. Kak Liza baca dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَا آيَةٌ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِنْ قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Subhanallahul azim. Pendek je hari ni baca eh. Kan kalau sempat kan saya tambah lagi satu round. Tapi Kak Reza nak out dulu kan? Okey. Okey, terima kasih Kak. Okey, seterusnya Datuk Yasmin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam tu. Bismillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca sikit roh tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Wa qalu takhadha Allahu walada. وقالوا اتخذ الله تخو وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وَإِذَا قَضَى أَمْرًا وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُنْ فَيَكُونُ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْكَ وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْكَ لَوْلَا
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِثْلَ قَوْلِهِمْ تَشَابَهَتْ قُلُوبُهُمْ قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ قَدْ بَيَّنَّا dengar sikit lagi sebelum sabdu قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ لِقَوْمٍ itu pun dengar liqau tebal sikit لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ Yeah. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Bashiran, roh tebal dulu baru masuk dengar. Bashiran, rom. Kalau kalau kita berhenti kat situ ustazah. Berhenti kat mana? Kat nadhira. Boleh tak boleh? Boleh. Boleh, tak ada masalah. Cuma Bashirong tadi tu dengungkan. Dengung dah Datuk Yasmin buat. Cuma Bashirong. Dia jadi Bashirong. Dia bukan Rong, dia Rong Ro. Inna arsalna. Inna dengung. Inna arsalna kabil haqqi Bashirong wa nazira. Wala tus'alu an ashabil jahim. Sadakallahu azim. Boleh tak ulang lagi sekali? Dekat sod tu, kalau sod mati, dia kena lepaskan terus tanpa dia berpatah balik. Wala tus'alu an ashab. Wala tus'alu an ashabil jahim. Sadaqallahul azim. Kasih Ustazah. Terima kasih Datuk. Okey sama. Okey Bonda ajar rogayah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekejap bunda. Masa baca tadi bunyi tak wah? Wako. Telinga saya ni kadang-kadang tak dengar. Wako. Wako. Wako lut. Takhadallahu walada subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard kullul lahu qanitun badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa qala alladhina la ya'lamuna lawla yukallimuna Allah lawla yukallimuna Allah aw ta'tina ayah كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ مِثْلَ قَوْلِهِمْ تَشَابَهَتْ قُلُوبُهُمْ قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tus'alu an ashabil jahim. Sadaqallahul azim. Terima kasih ustazah. Terima kasih. Sama. Okay, next Bunda ajar Rubiah. Bunda kena unmute dulu. Okay, insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalu takhazallahu waladan. Subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ard. Okay. Kullun lahu qanitun. Badi'us samawati wal ard. Wa idza qada amran fa innama. Fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Laula yukallimuna Allah aw ta'tina ayah. Kadzalika qala alladhina min qablihim. Qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Tashabahat qulubuhum. Qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Inna arsalnaka bil haqqi bashir. Okay, aur tadi dah betul dah tebal. Salna tu nipiskan sikit. Arsalna. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Wala tus'alu an ashabil jahim. Wala tus'alu an ashabil jahim. Ashabil jahim. Okay, alhamdulillah. Terima kasih Bunda. Terima kasih ustazah. Okay, sama. Okay, Bunda ajar Zainab. Sambung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Subhanahu Subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard. Kullun lahu qanitun. Badi'us samawati wal ard. Wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allahu aw ta'tina ayah. Kadzalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim. Tashabahat qulubuhum.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Sadaqallahul azim. Dia terputus sekejap. Boleh tak ulang balik? Wala tus'alu an. Wala tus'alu an ashabil jahim. Sadaqallahul azim. Ustazah, okay. Saya punya bila arsal itu nak jadi rok-rok juga. Getar, getar kan? Getaran tu ada, tapi dia macam dia lantun. Aur ada re tu kan? Aur, aur, dia tak habis sebab dia tawasut je. Dia tidak melepaskan suara kan? Dia tawasut suara tengah-tengah. Okay. Terima kasih. Okay, ajak Laila boleh unmute. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ustazah, maaf minggu lepas saya tak datang, tak sempat bagi tahu. Aha. Oh, tak apa tak apa. So kalau ajak nak baca daripada atas boleh je waqalatil yahudu. Tak apalah. It's okay. Nak terus je dulu. Okey, boleh. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu takhadha Allahu walada subhana ballahu ma fis samawati wal ard kullul lahu qanitun badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah ambil balik laula tukallimuna Allahu au ta'tina aya ajak aja sebut tukal tadi yukal laula yukallimuna laula yukallimuna Allahu au ta'tina aya kadzalika qala allazina min qablihim mithla qawlihim tinggal tashabahat qulubuhum tashabahat qulubuhum qad bayyanal ayati liqaumin yuqinun inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira wa la tus'alu an ashabil jahim. Sadaqallahul azim. Okey, terima kasih sama. Okey Kak Su, selesai jadi bidan. Jadi bidan kucing beranak pula ya. Oh. Dia dah sediakan tempat tapi pergi beranak tempat lain pula dah. Dia tak selesa lah tu. Kadang kan dia macam tu. Dia cari tempat yang dia selesa. Kat dalam rumah ke? Kat bawah katil budak-budak. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nak kena bersihkan pula. Okay. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Subhanahu ballahu ma fis sama. Kejap Kak Su, saya punya internet tak stabil. Okay. Ulang balik. Tadi dia melompat je. Okey, ulang balik. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard. Kullul lahu qanitun. Badis ussamawati wal ard. Wa idza qada. Ya? Hello? Hello Kak Su. Ya, yes, saya. Hello. Yeah, yeah. Hello Kak Su, sorry. Sorry Kak Su. Kejap saya stop dulu recording ni. Kejap buka. Okey dah. Saya minta Kak Su ulang dekat kullul lahu. Kullul lahu. Kullul lahu qanitun ayat 116. Oh, awal-awal baliklah. Oh, itulah dah jauh. Okey. sorry Kak. Wa qalu ittakhadha Allahu walada. Subhanahu. Bunyikan qalqalah subhanah. Subhanahu ballahu ma fis samawati wal ard. Kullullahu qanitun. Okey, dekat kul dengan lul, dua-dua tak dengar. Cuma tekan je. Sebab lam ni dia tak ada sifat gunnah. Kullullahu. Kullullahu. Ha, dia tak boleh kullul. Lama tu. Tekan jalan. Kullullahu. Kullullahu qanitun. Ha, badis ussama. Badi ussamawati wal ard wa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa qala alladhina la ya'lamuna laula yukallimuna Allah. Laula yukallimunallahu au ta'tina ayah. Boleh. Kazalika qala alladhina min qablihim misla qawlihim. Jaga sa. Jangan misla qawlihim. Qala alladhina min qawlihim misla qawlihim. Min qablihim ba. Min qablihim misla qawlihim. Tashabahat kulubuhum. Qad bayyana. Betul-betul terus. Qad bayyanal bay tu tak payah ditekan lama sebab ya sabdu pun tidak ada dengung. Qad bayyanal nun saja. Okey. Qad bayyanal ayat. Lagi sekali Kak Su. Qad bayyanal ayati liqaumin liqaum. Qad bayyanal ayati liqaumi yuqinun. Yuqinun. Sikit lagi tebal. Ki tu jadi kaf ti. Yuqinun. Itu qaf. Boleh. Inna arsalna. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira
wala tus'alu an ashabil jahim. Dekat situ jaga huruf ain, jaga huruf sad. Wala tus'alu an asha an as wala tus'alu an ashabil jahim an wala tus'alu an wala tus'alu an ashabil jahim jahim ha jahim. Okay, so Allahul Azim. Nak kena hati-hati betul bila sebut tu kan ha tu nak tekan kuat kan takut jadi kha pula. Okay. Habis saya akan rekodkan bacaan daripada muka surat 19. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين اتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس الناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي أن طهر بيتي للطائفين
الطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير صدق الله العظيم. Okay. Okay, sekejap. Saya dah pecahkan kepada dua tu, insyaAllah. Nanti kita baca separuh-separuh lah. Baik. Tak ada putus-putus eh masa saya baca tadi. Oh tak ada, alhamdulillah. Kadang-kadang datang dia punya dia nak putus tu habis semua anak murid saya jadi kartun mengaji. Masya-Allah. Dengan kaksu-kaksu jadi kartun dia. Tapi kalau dalam rakaman tu saya rasa tak. Tak tahulah kan. Biasa kalau tengok ada putus-putus dekat dalam YouTube tu memang dia putus juga eh. Oh, tak kan? Okay. Okay, buku tafsir kita dah sampai mana? Kita dah banyak dah rasanya. Ada tanda tak last 100? Eh, fak lah. Ya, 99 sudah. Oh, 99? 99? Ya. Bahagian raw, kita dah praktis ke belum kalimah-kalimah tu? Belum. Belum eh, inilah. Ini memang kena praktis. Sebab kita tahu dia tebal, kita tahu dia nipis, tapi bila praktikal tu kadang dia tak apa menjadi. Datuk Yasmin nak seri apa ni, ambilkan gambar hantar dalam grup dalam. Oh dah ada. Alhamdulillah dah ada dah. Beli online. Alamak tak dengar pula Datuk cakap apa. Dia off. Kalau ni boleh unmute semua orang boleh unmute. Kau nak tanya apa-apa ke kan? Datuk Yasmin boleh boleh unmute. Ajalaila unmute. Kak Su pun kalau nak unmute. Nanti kalau nak tanya Kak Su dia terer tutup mata dia boleh mute unmute. Okay, baik. Kita tanda dulu mana yang tebal, mana yang nipis. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 99. Maknanya muka surat 99 daripada atas memang belum sentuh eh? Belum. Okay, 98 dah habis kan? Baru roh mati. Okay, baik. Okay, kita tengok first kali muka surat 99, surah Al-Muddathir ayat 50 tu. Ada dua roh yang dibaca tafkhim kedua-duanya. Boleh tanda, boleh bulatkan. Yang pertama, ka'annahum humrum. Kena pastikan betul-betul tebal. Humrum. Sebab apa tebal? Roh baris tanwin dhammah. Atau baris dua di hadapan. Kemudian mustanfirah. Mustanfirah. Ha, dia yang tebal tu ra je. Ta marbutah tu bila dia waqaf jadi ha, dia senyum balik. Tapi berhati-hatilah bila kita senyum tu jangan pula kita senyum melerek sampai ra tadi pun kita nak baca nipis. Okey, cuba perhatikan mulut saya. Mustanfirah. Roh tu masam.
masuk ha tu gini eh. Roh. Dia jangan roh. Kalau roh, maknanya ha tu dia jadi berat. Mustafiroh. Roh. Okay. Ah, roh. Okay. Dua-dua tebal. Kemudian ayat 51 ada dua juga arwah tafkhim. Farrat. Sebelah tu ta. Ta nipis. Jangan baca farrat sebab nak nipis ta. Tapi tebalkan roh dulu. Farrat. Rot. Ta tu pun senyum kemudian. Kalau saya baca slow macam ni keadaan dia. Farrat. Tapi tak boleh panjang sebab dia tak ada mat antara roh dengan ta. Saya nak bezakan bentuk mulut kita masa menyebut roh dengan masuk ta mati. Farrat. Rot. Nah, jangan rot. Kadang-kadang kita nak mengekalkan tafkhim pada roh tu lupa pula ta tu kita nak senyum balik. Takut ta nanti jadi tebal eh. Farrat. Kemudian min qas wa roh. Qas wa roh. Nah, mulut dia macam masam senyum, masam senyum. Nampak tak? Qas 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 tu masuk sekali pula saya eh. Qaf tebal, sin nipis. Jadi dia punya bentuk qas qas wa roh roh. Nampak macam simple ayat tu. Kalau kita nak letak betul-betul huruf tebal nipis dia kena satu-satu. Okey, perhatikan lagi sekali saya ulang. Farrat min qas wa roh wa roh. Boleh? Jadi bundar juga lah. Kan? Macam apa dia aja? Bundar juga. Jadi bundar juga saya. Qas wa roh. Qas wa roh. Dia jangan kekalkan mulut tu roh. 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 Tu boleh. Roh. Boleh. Boleh insya-Allah. Dia kena pelan-pelan kan? Dia tak boleh laju. Sebab kita nak membetulkan balik tu dia kena satu-satu. Okey, itu nombor 5 ayat 51. Ayat yang ke-52. Dekat sini kita tengok ada dua roh dibaca nipis. Tandakan roh dibaca nipis yang mana? Bal yuridu. Yuri. Senyum. Yuri. Yuri. Okay. Satu. Satu lagi. Kullumri imri. Kullumri. Itu pun nipis sebab roh baris kasrah. Kullumri im jangan ri ri okey. Kemudian ayat akhir sekali iaitu suhufam munasyarah. Ra tebal, ta marbutah tu dibaca ha jadi tipis. Munasyarah. Cuba perhatikan mulut munasya. Sya tu pun jangan syah eh. Munasya. Munasya. Munasyarah. Sekejap lagi kita buat praktikal seorang-seorang. Baru kita nampak pergerakan tu. Okey, seterusnya kita berpindah pada surah Al-Qamar. Saya ada sebut hari tu surah Al-Qamar ni kalau kita nak melatih menyebut huruf ra, memang kita kena baca rajin-rajin. Sebab surah Al-Qamar daripada ayat pertama hingga ayat akhir semua ra hujung dia. Tapi dia bercampur, ada ra dibaca tebal, ada ra dibaca nipis, ada ra dibaca dua wajah. Kita boleh tengok kat situ eh. Baik. Kemudian ayat pada surah Al-Qamar ayat 10 ada dua ra dibaca dengan satu tebal, satu nipis. Yang pertama fada'a rabbahu, ra dibaca dengan tebal. Fada'a rabbahu. Rabbahu. Ba nipisnya jangan rabbahu. Rabbahu. Okey, itu yang tebal. Kemudian fantasir. Fanta. Nun mesti dibunyikan dengan keadaan nipis sebab dia jumpa siapa? Dia bukan jumpa sod, tapi nun jumpa ta. Tu kena hati-hati. Ada juga orang nampak kalimah tu dia nampak sod dulu. Jadi dia baca fang, tak pasal-pasal nun jadi tebal ikhfa tu. Dia sebenarnya nipis je. Fanta.
Fantasir. Ah, masuk sod, walaupun sod tu dari bawah, dia kena baca nipis. Fantasir. Ah, masuk roh, nipis. Sod tadi tebal eh. Fanta nipis, sod dari bawah tebal, roh nipis balik. Sebab apa roh tu nipis? Syarat dia, roh mati sebelumnya baris bawah. Fantasir. Jangan disebabkan roh tu kita kena baca nipis, kita baca sod jadi C. Fantasir, salah. Fantasir. Okay. Kemudian, pada surah Al-Qamar juga, iaitu ayat 27. Okay, kat situ ada dua roh tafkhim, satu roh nipis, tarkik. Okay, yang pertama roh tafkhim. Inna mursilun mur. Jangan rendah mulut macam ni eh. Mur. Nanti dia jadi nipis. Mur, silu, mur. Tu nipis tu. Mur. Mur. Itu baru tafkhim roh yang mati sebelumnya baris depan. Mur, silun. Okay. Kemudian kalimah yang kedua. Faru taqibahum faru. Faru. Roh dibaca tafkhim. Tapi fa, fa jangan baca fa. Nah, kita nak meraihkan roh yang mati tadi dengan tebal. Tapi kita dah raihkan sekali fa siap-siap. For. Salahlah for. Fa. Fa, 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 faru. Fa, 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 faru. Gitu. Latih macam tu. Jangan pula kita dah buat cantik dah. Fa, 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 for. Jadi for balik. Pun tak boleh juga. Eh? Pastikan fa tu tetap dengan fa. Bukan for. Eh? Kemudian. Kemudian ayat yang akhir, kalimah yang akhir iaitu wasto. Wasto. Sod tebal, to pun tebal. Kemudian bir tu baru nipis pada roh kerana ba berbaris kasrah. Wasto bir. Yang ini hati-hati pada waw yang di awal. Jangan disebabkan waw, jangan disebabkan kita nampak sod dengan to tu dua-dua huruf tebal. Dia dipengaruhi oleh dua huruf tadi, maka menyebabkan waw jadi wo pun tak boleh juga. Dia tak boleh baca was, eh? Wa, was, wa, was, tabir. Okay. Dia kalau perlahan-lahan insyaAllah tu boleh. Eh? Okay, kita start dulu. Eh? Ambil daripada atas. Tak payah baca penuh pun tak apa. Mungkin daripada ayat 50 kita boleh ambil humurum mustanfirah. Kemudian ayat yang 51 tu kena penuh lah sebab dia pendek. Farrat min qaswarah. Kemudian ayat yang ke-52 bal yuridu kullimri'im minhum. Sampai situ pun boleh. Lepas tu ambil terus yang hujung. Kejap eh, saya mute dulu sebab takut orang lain tak dengar saya baca. Eh, okey. Lepas tu ambil hujung terus. Suhufam munasyarah. Munasyarah. Ambil kat situ je. Kemudian yang tengah tu ambil fada'a rabbahu. Ambil kat situ. Kemudian ambil hujung. Fantasir. Fantasir. Okey. Lepas tu ayat yang akhir. Inna mursilun naqah. Boleh berhenti kat situ. Nak dengar yang sikit tu je. Bukan apa. Saya ni jenis telinga tikus. Kan, kalau dengar semua baca ayat tu, saya betulkan semua sekali. Ya. Saya nak fokuskan pada raw dulu. Eh. Okey, lepas tu ambil je ayat yang kedua akhir dengan yang terakhir iaitu فَرْتَقِبَهُمْ وَاسْتَبِرْ فَرْتَقِبَهُمْ وَاسْتَبِرْ. Kita ambil yang tempat-tempat tertentu yang ada raw sama ada dibaca dengan tafkhim ataupun tarkik. Boleh? Boleh insyaAllah eh. Okey. Kita start daripada tadi lepas Kak Rizal baca tadi siapa eh? Datuk Yasmin dulu ke Bunda Haji Arugaya dulu tadi? Ana lupalah. Unmute dulu siapa yang kena baca dia unmute dulu. Datuk Yasmin. Oh Datuk Yasmin dulu eh. Okey yeah. Datuk Yasmin dululah. Betul. Datuk Yasmin lepas tu baru Bunda Haji Arugaya. Okey sila Datuk. Datuk kena unmute dulu.
Datuk tekan unmute. Tak, belum lagi. Dia tadi dah tekan, lepas tu dia mute balik. Lagi sekali. Okey, dah. Azza, saya rasa saya bagi laluan dulu. Oh, bagi laluan. Kalau gitu, bonda ajar arung ayah dululah. Ni sebab betul-betul nak kena pastikan raw tu tebal, pastikan raw tu nipis kan. Okey. Boleh, bonda. Bismillahirrahmanirrahim. Ka'annahum humurun mustanfirah. Senyum. Okey, betul? Dah boleh? Mustanfirah. Lagi. Boleh, terus. Terus. Farrat min. Jaga, jangan farrat. Farrat min qaswarah. Okey, qaf tu bonda dah betul dah, tebal, tapi masuk sin dia jangan qas. Qas. Qaswarah. Boleh. Bal yuridu kullum ri'in minhum. Bal yuridu kullum ri'in minhum. Bal yuridu kullum ri'in. Kullum ri'in. Kullum ri'im minhum ayyu. Kejap. Tak payah banyak-banyak. Itu saya minta bonda sebut begini . Bal yuridu kullum ri'im minhum. Sampai situ je. Bismillahirrahmanirrahim. Bal yuridu kullum ri'im minhum. Itu saja. Lepas tu ujung sekali 52. Sambung ujung ayat. Semua sekalilah. Okey, ingat sikit-sikit. Semua kalimah yang ada ra sampai bawah. Okey. Suhufam munasyarah. Dia tak payah ambil semua, ambil yang terlibat dengan kalimah yang ada ra saja. Okey. Suhufam munasyarah. Boleh. Terus bunda. Terus sampai bawah. Sampai contoh yang saya baca tadi tu. Ingat sikit-sikit. Okey. Dah, nak semua sekali. Fada'a rabbahu. Cukup sampai rabbahu je. Kalimah lain tu tak ada ra. Itu yang saya tadi saya bacakan daripada awal, saya minta tolong tanda. Terus siap-siap yang mana ada ra. Tanda tak bunda? Tanda. Tapi baca. Jadi baca sikit. Bukan apa saya tak boleh. Nanti kan saya nak sibuk, saya nak membetulkan kalimah lain. Itu yang saya tak boleh dengan semua. Okey. Fada'a rabbah. Okey. Ambil ujung sekali. Fantasir. Fantasir. Senyum. Okey. Terus. Inna yang bawah. Inna mursilun. Mur. Lagi sekali. Inna mursilun naqah. Habiskanlah kalimah tu. Lagi sekali. Bukan semua. Maksud saya kalimah tu tak bolehlah kita terhenti kat tengah. Katalah kita baca nak menyatakan ra. Kita pun baca inna mursilun. Tak boleh juga. Dia kena habiskan kalimah tu dulu. Mursilun naqah. Berhenti. Habis tu fa' takid hum. Ulang balik bunda. Inna mursilun naqah. Inna mursilun naqah. Lagi sekali bunda. Inna. Inna mursilun. Inna mursilun. Dia jadi nipis tu. Dia bukan mur. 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 Inna mursilun. Nah jangan tinggal. Nah jangan tinggal nun tu. Sabdu in tetap dengung. Itu yang saya malas nak suruh baca semua tu. Inna mursilun. Inna
Tak cukup dengung tu. Inna mursilun naqah. Inna mursilun naqah. Okey. Fartaqibtum. Jangan terkejut. Dia walaupun ra ni tafkhim, dia ada satu sifat ra yang disebut tawassut, dia lembut. Fartaqibhum. Dia jangan far. Ha, dia macam seolah-olah dia melantun kan? Far. Ha, tu melantun. Fartaqibhum wastabir. Wastabir. Okey, boleh. Nampak mudah kalimah-kalimah ni kita dah biasa, tapi kita baca tu dia jadi juga tebal, jadi tipis ni pijak tebal eh. Okey. Terima kasih Bunda. Okey, aja Bunda ajar Rubiah. Unmute dulu. Saya memang mute semua orang tadi, seorang-seorang baca ni sebab kadang kita terikut nak baca sekali. Ah tu saya confuse apa yang baca. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Humurum mustanfirah. Humurum mustanfirah. Humurum mustanfirah. Mustanfirah. Jangan tinggal dengung. Humurum. Mu tak panjang. Humurum mustanfirah. Humurum mustanfirah. Boleh. Farad min kasbah. Nipis tu. Jangan farad. Farad min kaswarah. Min kaswarah. Dengung. Farad min kaswarah. Kos. Jangan kas. Kaswarah. Kaswarah. Okey. Kof dah betul. Tebas. Sin tu senyum balik. Kaswarah. Min qaswarah. Qaswarah. Min qaswarah. Okey, boleh. Bal yuridu kullu mri'in minhum. Boleh. Suhufan munasyarah. Okey. Pada Rabbah. Boleh. Fantasir. Sok tebalkan. Rod dah betul nipis. Fantasir. Tasir. Fantasir. Dia tak boleh sengih. Sok tak boleh sengih walaupun dia balik bawah. Sir. Fantasir. Jadi sin. Sui. Cuba bunyi sebut sok tunggal dulu, sok bari bawah, sui. Sui. Suir. Fantasir. Ya, adalah juga sok tu cuma dikurang tebal. Fantasir. Dia tak boleh bersamaan level dengan ta tadi. Fantasir. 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 Sebab mungkin bonda mengekalkan senyum dekat sod tu. Dia jadi macam ni kan. Bonda buat fantasir. Tasir. Dia tak boleh sengih. Sir. Mulut kita tu muncung pun tak boleh. Tapi dia mengangkat pangkal lidah menyebabkan mulut tu bulat sikit. Fantasir. So. Sir. Gitu. Fantasir. Nanti bonda sambil sebut. Bonda tengok cermin ataupun handphone tu eh. Sebab nampak kita punya sebutan tu macam dah tebal. Tapi keadaan mulut kita jadi macam ni. Sir. Menyebabkan sok tu jadi sin. Sir. Sir. Fantasir. Okay. Dah betul dah sok. Tapi dia termuncung pula roh. Tak apa. Kita usaha pelan-pelan. Tapi tu saya kata tadi, kalau tengok cermin kita nampak. Kita punya pergerakan mulut kita sendiri kan. Okay. Tak apa bonda. Right, nanti buat latihan tengok dekat cermin. Okey, tengok terus. Inna mursilu. Okey, boleh. Okey. Fart.
Sanifis rotaban. Faru. Faru. Faru takibuhum wastabir. Wastabir. Nipis. Wastabir. Wastabir. Nipis. Boleh. Cuma tadilah dekat fantasir tu dia susah sikit nak. Ro dah betul nipis. Sok tu dia jadi apa? Jadi sin sikit eh. Yang tu. Okey. Baik. Terima kasih bunda. Okey. Boleh aja Zainab. Senang kita nak senang kan? Bismillahirrahmanirrahim. Humurun mustanfirah. Boleh. Farrat min qaswarah. Tapi ha tu jangan sampai jadi ha. Kalau kita sebut qaswarah tu jadi ha tu. Min qaswarah. Warah. Lepaskan macam lepas nafas. Warah. Jadi ha tu tak boleh. Warah. Jelas tu jadi ha. Itu baru ha. Qaswarah. Kalau kita baca qas warah, nampak jadi ha kan? Farrat min qas warah. Tu dia. Bal yuridu kullu mri'in minhum. Boleh. Suhufan mutasyarah. Munasyarah. Suhufan asyarah. Boleh. Cantik. Fada'a rabbah. Boleh. Fantasir. Okey. Inna mursilu. Muru. Sikit lagi. Inna mursilu. Boleh. Far. Far. Fartaqibhum wasabir. Okey, cantik. Boleh. Betul lah. Bibir, Ustazah. Bibir tu. Tapi tak. Saya dulu masa nak menyesuaikan sebutan isti'la' dengan istifal tu, memang hari-hari kena paksa tengok cermin. Kalau tak, kita rasa macam dah betul bunyi kita dengar. Tapi mata kita tak pandang mulut kita. Kan? Okey. Terima kasih. Sama. Okey, Ajar Laila. Hajar Laila, unmute dulu. Yang penting kita belajar tajuk ni, praktikal pun kita kena buat juga kan, sekali-sekali. Yalah. Okey, boleh. Daripada Ka'an. Ka'annahum humurum mustanfirah. Farrat min qaswarah. Farrat. Lagi sekali. Farrat min qaswarah. Farrat min qaswarah. Warah. Warah. Qaswarah. Qaswarah. Okay. Bal yuridu kullu mri'in minhum. Boleh. Suhufan munasyarah. Jangan muncul munash. Suhufan munasyarah. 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 Jangan syah. Munasyarah. Suhufan munasyarah. Okay. Fada'a rabbahu. Maklub. Okay. Maklubun. Ghain tak ya. Ghain tak ya. Fantasil. Okey. Inna mursilu. Mur. Sikit lagi. Inna mursilu. Inna mursilu. Far taqib hum. Far. Jangan far. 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 Far taqib hum wastabil. Was. Was tabir. Baru dia tebal. Ini baru berapa kalimah aja kan? Betapalah kita ni mengaji hari-hari nampak raw kan. Okey. Terima kasih. Alright. Okey Kak Su.
Ani Basu. Oke. Ka'annahum khumurum mustanfirah. Boleh. Farrat min faswarah. Min qaswarah. Farrat min qaswarah. Ah, sin jangan bunyi se eh. Qas. Dah ustazah sibuk yang sin pula. Qaswarah. Qaswarah. Ah, okey. Terus. Bal yuridu kullu mir'im min. Tidak. Kullu mir'im minhum. Kullu mim tak dengar. Masuk ro terus. Kullu mri. Kullu mri'im minhum. Hello. Lagi sekali Kak Su. Kullum ri'im. Kullum ri'im minhum. Okay. Munasyarah. Boleh. Fada'a rabbahu. Fantasir. Ah, jaga jangan to. Jangan jadi fanto pula. Fantasir. Fantasir. Ah, kelemahan Kak Su ro ni bila tafkhim okey. Bila Kak Su baca ro tarkik dia hilang takrir. Faham tak maksud saya takrir? Takrir tu bergetar tu hilang. Contoh Kak Su baca fantasir. Tausir. Dia tidak bergetar. Tausir. Tausir. Fantasir. Ah. Dia kena gulung sikit lidah. Tapi jangan banyak nak gulung ni. Kena di India sekarang. Okay, terus. Inna mursilunna fartaqibhum. Kalau Kak Su baca mursilunna dia tak habis. Sorry. In sama ada nak baca mursilu ataupun mursilunna qah. Dua-dua tu boleh. Tapi na tak boleh berhenti. Okey. Mursilu. Okey. Fartaqibhum wastabir. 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 Dia kena kalau tabir tebal balik wastabir. Wastabir. Tak ada takrir. Dia jangan tabir. Tabir. Wastabir. Bir. Bir. Tu baru nipis. Kalau bir tu tak nipis. Wastabir. Sikit lagi. Dia kena kena sengih sikit. Wastabir. Bir. Bir. Wastabir. InsyaAllah tu boleh tu. Pelan-pelan ni Kak Su. Kena banyak latihan menyebut. Bir. Bir. Ir. Ur tebal. Ur nipis. Ir. Ur nipis pula. Ur dengan ur tebal. Ir nipis. Ir. Ir. Wastabir. Dia kadang kalau kita bertalaki ni. Ada setengah orang yang memang dia Syekh kata tak cukup nipis. Selagi tu lah pusing. Okay. Terima kasih Kak Su. Okay, boleh Datuk. Datuk Yasmin kena unmute. Tak apa Datuk Yasmin. Saya tahu kita ada kelemahan masing-masing. Kita cuba perbaiki. Mana yang boleh. Saya cuba ya Ustaz Zahir. Sila. Bismillah. A'udzubillahiminasyaitan. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil yang ra aje ya. Humurum. Humurum mustanfirah. Tu tebal. Farrat min faswarah. Okey, dia jadi farrat.
ro tinggi farrat min qaswarah min qaswarah okay. Bal yuridu kullum ri'im minhum okay. Una terus em munasyarah boleh. Fada'a rabbahu fantasir. Bingung sikit. Fantasir. Cuma ada kena ada getaran sikit. Sir. Nipis kan? Nipis tapi dia kena ada getaran. Sir. Fantasir. Okay. Terus. Inna mursilu. Fartaqibahum. Boleh? Fartaqibahum. Okay, faru. Okay. Fartaqibahum. Takibahum. Betul? Wastabir. Okay, boleh. Wastabir. Okey, saya nampak gini. Macam Datuk Yasmin, roh nipis boleh. Cuma roh tebal tu je kadang-kadang nak kena berhati-hati. Dia terikut jadi nipis. So, okeylah. InsyaAllah. Okey? Alhamdulillah. Okey, habis. Sama. Praktikal roh tu memang kena selalulah. Salah satunya kalau kata, kita ngaji hari-hari Ustazah. Betul, kita ngaji hari-hari kan. Tapi sama ada disemak atau tidak lah. Itu yang saya buat live pagi-pagi. Tapi saya tak boleh buat live sorang-sorang. Tak boleh. Kena ada orang yang semak. Even saya, suami saya kata, you lah guru I. Tak apalah saya katakan. Guru ke dia pun sebenarnya automatik yang mendengar tu menyemak kita baca. Kadang saya baca pun ada salah juga kan Datuk pagi-pagi tu. Nak juga tersyasyul. Jadi memang kena ada orang semak. Okay, baik. Kita fokus pada tajuk yang seterusnya. Huruf ra sukun mendatang. Minggu lepas, kita dah kenal pasti macam mana yang dikatakan ra sukun asli. Okey. Ni ra sukun mendatang. Ra sukun mendatang ni dia banyak sangat contoh dia. Yang dikatakan sukun mendatang itu adalah huruf ra itu tidak ada tanda sukun. Itu maksud sukun mendatang. Habis mana datangnya sukun? Bila kita waqaf. Contoh kita tengok. Pada satu contoh ayat. Al-Kawthara. Ada tak tanda mati dekat roh? Tak ada. Jadi itu bukan roh sukun nama dia. Kalau roh yang ada tanda mati itu disebut roh sukun. Tapi dekat sini roh berbaris fathah atau baris atas. Itu disebut sukun mendatang. Kenapa dia kata sukun mendatang? Sebab kita nak berhenti maka roh itu jadi mati. Datang mati kepada roh bila roh itu berhenti. Yalah bila orang dah terhenti nafas ni dia ke mati. Macam inilah. Al-Kawthar. Bila kita baca inna a'tainakal kawthar. Mati tak roh tu? Bila mati saja roh berhenti saja kat situ, datang tak tadi tanda tu mati tu? Datang tanda mati pada sebutan. Tak ada orang baca inna a'tainakal kautsara fasholli lirabbika wanhar. Tak ada kan? Gitu. Okey, baik. Kalau kita nampak setiap huruf ra yang berbaris bila mati automatik dia jadi mati. Itu sukun mendatang. Nak kena jelaskan dulu sebab kadang ada orang tak faham apa maksud sukun asli apa maksud sukun mendatang. Okey, baik. Syarat dia, sekiranya penghujung ayat atau penghujung kalimah, ra itu berbaris atas, dibaca sikit kat bawah tu. Ra sakinah kerana waqaf. Ra sakinah tu maksudnya ra mati kerana waqaf. Asalnya berbaris, tak kisahlah fathah, kasrah atau dhammah. Kemudian tengok huruf sebelumnya berbaris fathah. Sebelumnya, nya tu siapa? Sebelum ra tu,
huruf tha tu berbaris atas atau fathah. Maka ra itu mati dalam keadaan tebal ataupun tafkhim. Ha ni. Nak kena tahu. Maknanya ra tafkhim tadi bila kita waqaf, kita tidak membaca tafkhim itu dengan sebab memandang pada ra baris atas. Bila kita berhenti kan ra tu dah tak ada baris atas, dia jadi mati. Jadi macam mana kita nak menentukan? Tengok huruf sebelum ra. Kalau huruf sebelum ra itu baris atas, maka dapatlah kita jawapan ra itu dibaca tafkhim. Jadi bacaannya kausar. Tak boleh baca kausar. A'tainakal kausar. Tebal. Okey. Okey, baik. Yang tu faham? Okey, seterusnya yang kedua. Sama juga keadaan dia apabila ra itu berada di hujung tapi dia ada tanda juga. Macam tadi yang pertama tanda baris fathah. Yang ini baris dhammah atau baris depan. Bila dia baris depan, macam mana kita nak matikan dia? Nak tentukan dia tebal ke nipis? Tengok. Ra sakinah kerana waqaf. Okey, dia jadi mati sebab dia berhenti. Asalnya sama ada atas, bawah dengan depan. Dan tengok huruf sebelum dia. Apa huruf sebelum dia? Zal berbaris? Dhammah. Sama juga kaedah dia macam huruf sebelah tadi. Huruf sebelumnya sa berbaris fathah. Ini zal berbaris dhammah. Dia tak kisah huruf apa, janji baris tu. Bila sebelum ra itu baris dhammah, maka bacaannya pun tebal juga. Ataupun tafkhim. An-nuzur. An-nuzur. Ra mati sebelumnya berbaris dhammah. Itu kiranya matilah. Masa bila dia mati? Masa kita berhenti. Bila kita waqaf. Sebab tu dia merahkan tulisan waqaf tu. Jadi bacaan tafkhim itu ketika waqaf lah. Okay. Kemudian masa bila dia nak baca jadi tarkik atau nipis? Okay, kita tengok. Ra sakinah kerana waqaf. Bacaannya mutashirun. Asalnya mutashirun. Ra berbaris tanwin dhammah atau baris dua di hadapan tu dia kena baca tebal. Kalau sambung. Bila berhenti ra tu jadi mati. Bila mati tengok huruf sebelum dia. Cuba tengok huruf sebelum dia huruf apa? Shin berbaris bawah atau kasrah. Maka kita dapatlah jawapan iaitu ra dibaca nipis. Multashir. Multashir. Tapi kalau sambung automatik dia tak tengok dah shin baris bawah. Dia tengok sahaja pada ra baris yang ada tu. Iaitu tanwin dhammah. Maka kita baca tebal kalau sambung. Cuma berbeza macam dekat ayat-ayat yang dekat atas tadi tu. Kalau perasan pada ayat 10 yang tengah tu kan. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Itu memang kita kena baca nipis. Sebab ra tu dah memang ra sukun asli nama dia. Nampak tak? Ra tu dah ada tanda mati. Itu sukun asli. Memang dah jelas ada. Waskobir tu pun ra sukun asli nama dia. Okay. Dia sambung ke, dia berhenti ke, dia tetap juga tanda mati. Okay, ini untuk bahagian ra sukun yang mendatang. Ataupun ra mati lah. Okay, ra mati pula. Ra yang tidak mati asalnya, dia datang kemudian. Okay, yang ni jelas? Muka surat 99? InsyaAllah. Kita lanjutkan sikit tau. Sebab tadi saya start pukul 3. Okay, pukul 3 pula. Pukul apa tadi saya start? 2.45 eh? 2.45 tadi eh? Okay, baik. Tengok muka surat 100. Ra ni memang banyak pembahagian dia, pecahan dia. Okay, ini masih lagi ra sukun mendatang. Tadi tu ra sukun mendatang juga kan? Yang kita belajar muka surat 99. Yang ini pun ra sukun mendatang. Tapi beza dia, kita nak belajar yang sebelum ra ini huruf bertanda mati. Yang tadi huruf sebelum ra baris atas kena tebal. Huruf sebelum ra baris depan kena tebal. Huruf sebelum ra baris bawah kena nipis. Yang ini muka surat 100 yang atas ni, huruf sebelum ra adalah huruf yang mati. Macam mana kita nak rujuk huruf yang mati tu? Kita nak tengok. Okey. Pertama sekali pada kalimah misra. Okey, kalau sambung memang misra lah, memang dia jelas dibaca dengan tebal. Tapi bila dia baca dengan berhenti, ni kita nak tengok. Tengok dia punya
kenyataan kat bawah tu panjang sikit nak bagi faham. Misra, ra harus dibaca tafkhim atau tarkik. Bila dia kata harus dibaca tafkhim atau tarkik, maksudnya dia ada dua wajah. Dua wajah. Ha, dia boleh baca dua-dua. Sama ada nak baca misr, nipis, ataupun misr, tebal. Okey. Tapi dekat sini dia dah tulis dah siap-siap. Tafkhim lebih diutamakan. Okey. Kerana apa? Okey. Ia berlaku pada ra sakinah kerana waqaf. Okey, misra tu asalnya bari atas, tapi bila nak waqaf, ra itu jadi sakinah ataupun jadi sukun ataupun jadi mati, yang mana asalnya berbaris fathah. Kat situ kan ra kan baris fathah. Dan sebelumnya, sebelumnya tu siapa? Sebelum ra tadi adalah huruf isti'la, iaitu sad. Huruf isti'la mati. Ha, tu ditulis huruf isti'la sakinah tu huruf sad matilah. Dan juga huruf sebelumnya berbaris bawah. Ha, jadi dekat situ dia boleh baca dua-dua. Dia kata, contohlah saya baca misr. Kenapa nak utamakan ra itu dibaca tebal? Kerana sebelumnya sad mati ataupun sad isti'la, sad tebal kan. Maka ra itu diwakafkan tebal. Dan dia berbaris fathah. Bila sambung pun dia jadi tebal. Ha, kemudian boleh juga dikata baca dengan nipis. Sebab apa? Sebab ra ni bila berhenti dia dah mati, dia tak boleh rujuk pada huruf baris ra tu. Maka dia kena rujuk pada sad. Tengok sad tu pun mati juga. Tak boleh rujuk dia kata. Ha, tapi dia rujuk pada huruf ketiga akhir iaitu mim. Mim pula huruf nipis baris bawah. Ha, maka kat sini ulama berpendapat mim itu huruf yang nipis. Jadi dikata boleh juga dibaca dengan tarkik. Tapi ada sesetengah ulama qura mengatakan utama baca dengan tafkhim atau tebal sebab sad itu adalah sifat yang kuat. Dia ada sifat isti'la, iaitu terangkat pangkal lidah, dia ada sifat itbaq, menyebabkan dia lebih utama kepada tafkhim. Kalau baca ternipis tak salah sebab dia memang dia boleh baca di wajah. Cuma kita nak kena tahulah ilmu tu kan yang mana lebih utama. Okey, baik. Seterusnya. Nah, yang tengah bahagian isti'la kal qasr. Kal qasr. Yang ini tidak ada dua wajah Tengok ra sakinah kerana waqaf. Kal qasri jadi kal qasr. Okey, jadi kal qasr. Mati sebab dia berhenti. Asalnya ra itu baris bawah. Tapi dia dah matikan sebab dia berhenti tadi. Dan sebelumnya, sebelum huruf ra, huruf isti'la sakinah iaitu sad baris mati tu. Sad tanda mati. Dan juga sebelumnya huruf berbaris atas. Dia ada kekuatan kat situ. Ra tadi mati, sebelum dia huruf isti'la. Walaupun huruf isti'la tu mati, dia tetap ada kekuatan sebab sifat isti'la yang ada pada sad tu kan. Lepas tu pula sebelum huruf sad itu baris atas. Lagilah kekuatan dia berlaku pada ayat tu dengan bacaan tafkhim. Maka tidak adalah orang baca kal qasr. Jadi susah. Ditakuti nanti sad tu jadi sin. Ha, maka kekalkan bacaan tu sebab qaf dah tebal dengan baris atas bunyinya q. Sad dah tebal walaupun dia mati. Maka ra itu berhenti dengan keadaan meneruskan sahaja ketebalan pada qaf dan sad. Kal qasr. Kal qasr. Ha, gitu. Baik. Okey, seterusnya yang tarkik ni. Yang ini agak susah sikit nak mengingat sebab kadang-kadang saya pun terkantui. Ini saya cakap terang-terang je. Dalam Quran saya terus letak je tanda. Takut silap kan? Okey, yang ini ra yang dibaca dengan dua wajah juga iaitu harus dibaca tafkhim atau tarkik. Sama macam kalimah misra tadi. Okey, tapi kat sini dia kata tarkik tu lebih utama. Maksudnya nipis lebih utama. Kerana apa? Okey, tengok. Ia berlaku pada ra sakinah kerana waqaf. Al-qitri, ra itu baris bawah asalnya. Tapi dia berhenti, maka dia jadi mati. Qitr, kan? Qitr, kan? Okey, asalnya berbaris kasrah. Dan sebelumnya, sebelum siapa? Macam biasa, sebelum ra, kita tengok huruf tu huruf isti'la. Kemudian huruf isti'la tu mati. Dan juga huruf sebelumnya huruf berbaris bawah ataupun berbaris kasrah. Dia punya keterangan ni kalau perasan
Sama tak macam kalimah misra? Sama. Tapi apa beza antara keduanya? Misra tadi dikata tafkhim lebih utama sebab ra itu asalnya ra yang berbaris atas. Tapi yang al-qitri dikata dua-dua boleh baca tapi tarkik lebih utama kerana ra itu asalnya baris bawah. Ha, itu sebab dia. Itu beza dia lah. Ha, jadi kat situ boleh nak baca dengan tarkik ataupun tafkhim. Tapi utamanya tarkik. Yang misra tadi boleh dibaca juga dengan tarkik tapi utamanya tafkhim. Wallahu a'lam. Saya rasa tak boleh banyak-banyak yang ni. Pening saya lagi. Ngantuk pun saya. Kalau siangnya pun dia dah terlelap-lelap. Ha, ya Allah, petang kan? Lepas tu dia dah geduk-geduk saja kan, sayup-sayup dekat luar tu. Tapi tak hujan lagi kan? Belum, tak. Oh, belum hujan. Gelap je. Tak apa, dia mendung tu tak berarti hujan. Takut kita je kejap lagi yang mendung terus. Okay. Baik. Okay, so kita habiskan roh sukun mendatang yang muka surat 100 yang atas. Maknanya kita akan sambung huruf roh sukun mendatang yang bawah. Ha, yang bawah ni nanti dia berlaku pada huruf lain pula. Yang melainkan huruf ya. Okey. InsyaAllah nanti kita sambung lagi. Yang tadi dia melibatkan huruf-huruf isti'la' yang atas tu. Nah, yang bawah ni dia melibatkan huruf selain daripada waw dengan ya tapi bukan huruf isti'la', huruf istifal. Kemudianlah nak memahamkan balik yang atas tu kan. Kena dengar balik penerangan tu satu-satu. Wallahu a'lam. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada ya? Nak tanya apa pun tak tahu. Allahu Akbar, sedihnya. Allahu Akbar. Okay. Sadaqallahul Azim. Wa ballagh rasuluhun nabiyul karim. Wa hadha tanzilun min rabbil alamin. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'na rasul. Faktubna ma'as syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ustazah, program malam ni Ustazah. Program malam ni. Program malam ni.